RM8. Ada tipu lah. Ada cewek. Out. Out.
Ayalah, jom sangat nak cerai ni. Kan rugi yang punya peluang. Macam mana dia ambil tu? Apa tu? Ayo challenge. Tu dia. Challenge. Tahu? Tak ada challenge. Oh, dia kena tengok guys ni. Dah vokal lah. Come on, yeah. Oh!
Panjang banget, langsung kemarin. Eh, apa tuh dia?